selama tak pakai helmet. Apa yang aku nak cerita ke korang ni cerita betul lah. Yang cerita kat aku ni nama dia Zaki. Assalamualaikum, salam satu basikal dan selamat pagi. Hari ni hari Sabtu. Macam biasa, solo ride. Oh, pagi ni berkabus. Hari ni keluar lambat. Pukul 7.30 kalau tak silap aku. Aku dah kayuh 38 minit dah. 17 km. Tak ada satu grup pun aku dapat cangkuk. Tapi dari arah berlawanan banyak je grup aku tengok. Tengok sebelah kanan aku. Kalau ada grup boleh juga aku cangkuk. Nak juga jimat tenaga. Ini macam santai sangat. Hari ni cyclist luar biasa ramai dekat Putrajaya. Memang ramai hari ni. Tak macam hari-hari sebelum ni kan. Ya, hari ni memang ramai gila. Lagi ramai dari minggu lepas. Tapi tak tahulah sebab hari ni aku keluar lambat. Biasa aku keluar waktu gelap lagi. Macam biasa, kalau korang baru je jumpa aku punya channel ni, korang tontonlah video-video aku. Kalau korang minat dengan video-video aku, korang subscribe. Kalau korang suka membaca, aku ada blog pahlawanbasikal.com. Korang boleh baca dekat blog aku. Angin kuat. Angin kuat. Aduh. Average aku sekarang ni 125 BPM. Selama tak pakai helmet. Pada yang menonton video aku sekarang ni, ini nasihat aku lah. Kalau korang kayuh basikal, pastikan korang pakai helmet. Sebab helmet ni penting, sama penting macam heart rate. Bila korang beli basikal, pastikan beli helmet sekali. Sebab bukan kot, bila kita jatuh, kepala terhentak, kau tak pakai helmet macam mana? Dalam kelajuan 30 km sejam lah contohnya kan, korang jatuh, kepala mesti terhentak. Memang kena pakai helmet. Korang jangan tak kayuh basikal tak pakai helmet. Apa yang aku nak cerita ke korang ni cerita betul lah. Yang cerita kat aku ni nama dia Zaki. Dulu dia kerja dengan Rodalink. Sebab dulu aku selalu pergi Rodalink Putrajaya dah. Aku bersembang dengan mekanik dia. Kemudian dia punya sales dia Zaki. Masa tu aku baru sangat lah kayuh basikal. Mungkin dalam seminggu, lebih kurang cerita seminggu lah, aku ada beli basikal kat Rodalink. Tapi aku tak beli helmet lah. Dan satu hari tu aku pergi Rodalink, aku nak cari barang basikal lah. Dan sambil-sambil tu aku nak minta advice dekat pekerja Rodalink. Aku tanyalah Zaki, aku cakap, barang apa yang patut aku beli lah untuk starter macam aku. Tu dia tanya aku, helmet ada tak? Cakap helmet tak ada. Abang kalau tak ada helmet, abang kena beli helmet lah dulu. Helmet penting. Dia panggil aku abang. Padahal dia lagi tua daripada aku lah. Dia ceritalah pengalaman dia berkaitan dengan helmet yang buatkan aku terus beli helmet waktu tu juga. Cerita yang dia cerita dekat aku macam tu, dia ceritakan pengalaman dia waktu dia join event race. Kemudian dalam event tu ada kemalangan dan dia pun terlibat sama. Waktu dia jatuh tu, kepala dia terhentak. Lepas tu dia macam pening-pening tau. Macam tak sedar lah masa tu. Bayangkan kalau dia tak pakai helmet, kepala dia terhentak kuat macam tu. Dia pakai helmet pun kepala dia pening, macam dia terlupa sekejap apa jadi. Sampai mencuri sekali. So dari situ buatkan aku terus beli helmet. Waktu tu juga aku beli helmet murah lah. Aku tak ingat lah berapa harga helmet tu. Baru tukar bateri. Kalau cakap banyak, memang bateri cepat habis lah. Katakanlah kalau korang datang Putrajaya nak kayuh basikal tapi terlupa bawa helmet, aku nasihatkan korang tak payah kayuh. Sebab berisiko. Biar tak kayuh daripada kayuh jadi benda yang memudaratkan. Tak payah. Sama juga heart rate. Kalau korang kayuh basikal ataupun lari lah, dua benda tu aktiviti kardio kan, kalau boleh invest lah duit sikit, dapatkan heart rate monitor. Kadang-kadang kita tak sedar yang heart rate kita ni mencanak naik.
Kereta banyak hari ni. Nak memotong tu macam payah sikit. Dan satu lagi, bila kita pakai high rate, kita kena tahu lah macam mana nak guna. Terutama sekali macam aku cakap sebelum ni lah. Kena faham zon 1, zon 2, zon 3, 4, 5. Kalau kita pakai high rate, kita tak tahu cara nak guna, masalah juga. Supaya tak pakai lah. Dan benda-benda macam tu, cara nak faham high rate ni, korang boleh je mencari dalam YouTube. Ada je orang ajar. Dalam video ni aku tak nak dah ajar pasal nanti jadi panjang pula. Dia macam ni tau. Kalau kita start sport lambat, terutamanya lari, umur 40 baru nak lari, lepas tu gaya lari kita tu macam umur 20-an. Padahal umur 40, kalau umur 40 maksimum heart rate 180. 220 tolak dengan umur kan. Dia punya formula. Badan ni dah tak macam masa kita muda. Otot-otot dah tak semantap umur 20-an, 30-an. 30 tu aku rasa okey lagi. 40 tu tak payahlah nak lari macam orang muda. Sebab berisiko cedera. Bayangkan, otot kita dah tak kuat. Sendi-sendi pun setaraf lah umur 40-an kan. So kalau kita hentak gaya larian kita macam orang muda, berisiko lah untuk cedera. Itu tak termasuk jantung. Kalau jantung kita bermasalah, kita tak sedar pun. Kita lari ataupun kita basikal, kita hentak sampai maksimum, kan kita bermasalah. Itu yang tiba-tiba boleh tumbang tu. Kemudian dia tak tahu maksimum heart rate dia berapa. So benda tu semua berisiko lah. Bahaya lah. Bila kita ada heart rate, kita tahulah maksimum heart rate kita katakanlah 180 maksimum. Jadi kita pastikanlah waktu kita lari ataupun kayuh tu, janganlah sampai cecah 180. Kalau kita tak tahu semua tu, itu yang tiba-tiba tumbang tu. Aku harap dalam video aku ni, apa yang aku cerita tadi tu kan, korang jadikanlah sempadan. Katakanlah korang tak dengar cerita aku dan korang pun belasah aja waktu korang lari lah katakanlah, sampai lutut korang cedera. Korang pun tak tahu apa punca dia. Sedar-sedar kaki sakit, tak boleh lagi. Jadi itu merugikan diri sendiri. Jadi melalui cerita yang aku cerita kat korang ni, korang boleh jadilah panduan. Bila umur kita dah mencecah 40 ataupun menghampiri 40-an, kita sesuaikan gaya aktiviti kita tu bersesuaian dengan umur kita. Jangan umur kita dah 40, gaya kita lari tu macam umur kita waktu 20-an. Dia dah tak sesuai dah. Dia boleh mendatangkan kecederaan. Terutama sekali paling takut jantung lah. Pasal jarang sekali lah kita pergi check, buat stress test kan. Sedar-sedar sakit jantung. Punca je kayu basikal sampai heart rate tu maksimum, melebihi maksimum. Takut tiba-tiba tumbang kan. Tapi apa yang aku cakap tadi tu, dia tak diguna pakai kalau kita sejak dari umur kita 20-an, 30-an tu kita memang dah aktif lah. Kita memang tak stop kan. Sampailah umur kita 40 lebih, gaya hidup kita memang aktif. Yang tu risiko dia rendah. Ini yang dalam pemerhatian aku lah. Kebanyakannya kawan aku yang umur 40 lebih, tapi diorang aktif sejak umur dia sebelum 30-an lagi. Diorang memang aktif. Gaya hidup diorang memang macam tu. Kayuh basikal beratus-ratus kilometer, lari, semua race dia masuk. Tapi bila umur dia dah 45, 47, dia masih lagi steady. Berat badan pun sama je macam aku jumpa diorang ni 10 tahun lepas. Jadi aku tengok diorang ni, golongan ni memang berisiko rendah. Tapi kalau korang baru nak start sport umur 40 tahun, korang tak boleh buat macam tu. Korang memang kena sederhana je. Itulah aku rasa video untuk hari ni setakat ni lah. Pasal aku on the way balik. Kita jumpa next video insyaAllah. Assalamualaikum. Salam satu basikal dan selamat pagi. Sekarang ni pukul berapa 10.21 pagi. Oh lupa nak beritahu, waktu kayuhan aku tak sampai 2 jam, 1 jam 50 minit je, 50 km.